Suara clear. Tolong komen suara clear tak? Okey, insya-Allah. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله ووجهه وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan sama-sama memulakan muzakarah kitab pengajian perbahasan ilmu nahwu, yaitu menggunakan kitab Tankih Al-Azhariyah. Tankih Al-Azhariyah yang dikarang oleh Syekh Khalid Al-Azhariyah, ataupun kita katakan kitab yang diringkaskan oleh Syekh Muhyiddin Abdul Hamid. Daripada syarahan kitab Syekh Khalid Az-Zahariyah. Jadi Syekh Khalid Al-Azhariyah, dia mula-mula buat kitab matan, kemudian dia buat syarah ke atas matannya sendiri. Jadi kerana apa? Kerana di dalamnya ada perbahasan lain-lain, perbahasan ilmu mantiq, perbahasan balagha, terutamanya ilmu al-bayan. Jadi kitab ini, kenapa kita pilih? Kerana kitab ini kita memilih kerana di dalamnya ada perbahasan, ada penambahan yang mana tidak ada dalam kitab Muqaddimah Al-Ajrumiyah. Dalam Matanul Ajrumiyah tidak ada perbahasan jumlah. Jadi Syekh Khalid Az-Zahariyah dia mendatangkan perbahasan jumlah, i'rab dan juga balaghah. Jadi kitab ini asalnya Syekh Khalid Al-Azhariyah rahimahullahu ta'ala. Jadi Syekh Khalid ini dikenali sebagai Sibawai fi asrihi. Sibawai fi asrihi karena apa? Karena beliau orang yang sangat menguasai di dalam ilmu nahwu, sehinggalah digelarkan dengan gelaran imam daripada a'immah, yaitu Imam Sibawai rahimahullahu ta'ala. Kitab ini yaitu kitab Matan Az-Zahariyah yang ditulis oleh Syekh Khalid Al-Azhariyah sebagai satu permulaan, seperti mana Muqaddimah Al-Ajrumiyah. Begitu juga menulis Syekh Khalid Matan Az-Zahariyah untuk dia tulis untuk menjadi permulaan, satu permulaan untuk para penuntut ilmu nahwu, memahami ilmu nahwu.
Kemudian Syekh Khalid Azhari mensyarahkan kitab ini, dan nanti akan diisyaratkan dalam muqaddimah beliau sendiri. Kemudian beliau menulis syarah Al-Azhariyah ke atas matanya sendiri. Syarahan, di dalam syarahan yang kata tadi terdapat perbahasan ilmu mantiq, ilmu nahwu, ilmu balaghah, Jadi tapi kitab ini pada asalnya dicadangkan supaya dijadikan silibus di sana, di sekolah rendah Azhar, untuk sebagai jadikan silibus. Kemudian Syekh Muhammad Muhyiddin pada ketika itu doktor di Kuliah Al-Arabiyah di sana. Jadi dalam kitab ini mendapatinya sebahagian guru-guru yang susah untuk menyampaikan apa yang diterang oleh Syekh Khalid Al-Azhariyah. Lalu diminta oleh Lajnah Ma'had Al-Azhariyah supaya Syekh Muhammad Muhyiddin meringkaskan kitab ini untuk supaya mendapati ataupun untuk buat mudah untuk difahami para pelajar di sana, khususnya pelajar rendah al-ibtidaiyah, al-mubtadi, orang yang baru belajar ilmu nahwu di situ, supaya dapat memahami ilmu nahwu. Baik. Dan dalam kitab ini dia ada perbincangan yang dibincangkan keseluruhannya bab-bab yang penting ilmu nahwu. Oleh sebab itu lahirlah kitab ini yang dipanggil Syekh Tankihul Azhariyah. Tadi kata pemilihan kitab ini kerana apa? Kerana di dalam kitab ini ada perbincangan yang dibincangkan yang melengkapi, yang tidak ada dalam kitab Matan Al-Ajurumiyah, supaya untuk mendapat memahami. Dan juga kitab ini mutawassita. Siapa yang kali pertama belajar, jadi dia kena sekurang-kurang menguasai ilmu nahwu yang Matanul Ajrumiyah. Kalaulah seseorang langsung masuk, tidak ada apa-apa masalah, ala kulli hal, cuma dia perlu murajaah, muzakarah. Dan saya suka menasihatkan kepada yang kelas ini untuk memahami kitab ini. Ada beberapa kitab rujukan sebagai hasyiah ke atas matan ini Tankihul Azhariyah, iaitu hasyiah Al-Attar, yang kedua hasyiah Al-Alawi Faraidul Uqud. Nanti kita akan bagi PDF insya-Allah, nanti akan share dalam group. Jadi ini sebagai pengenalan kitab Tankihul Azhariyah. Jadi kita belajar ilmu nahwu, kita perlu tahu macam mana ilmu nahwu lahir ataupun yang wujud, siapa mewujudkan ilmu nahwu ini. Mula-mula siapa yang menggunakan ilmu nahwu sampai hari ini kita dapat. Daripada bila ilmu nahwu ini ada, dari siapa yang mewujudkan ilmu nahwu ini. Jadi kita akan ringkaskan tentang perbahasan ini sebab terlalu panjang. Mula-mula pada zaman Hadrat Umar radhiyallahu anhu, ada seorang Arabi
yang Arabi ini dia mengatakan kepada orang, man tuqri'uni mimma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa boleh baca kepada aku apa yang diturunkan ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu seorang jawab, aku boleh baca. Lalu seorang jawab, dia kata, aku boleh baca. Kemudian dia pun baca yang ayat daripada surah At-Taubah ayat 2 tak silap. Dia katakan annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh. Jadi realiti ayat ini annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh. Jadi orang yang kata saya boleh baca tu, dia baca wa rasulihi. Pada dhammah dia baca kasrah wa rasulihi. Jadi bila baca kasrah, makna dia akan berubah. Kalau annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluh, maksudnya Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya lepas diri daripada orang musyrik. Maksudnya tidak ada connection dengan orang musyrik. Itu kalau baca wa rasuluh. Kalau baca wa rasuli, annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuli, maka maksudnya macam mana? Maksudnya ialah Allah dia menjauhi ataupun dia melepah diri ataupun dia tidak ada connection dengan Rasul dan juga orang musyrik. Jadi ini satu aiban, satu isu yang pelik. Macam mana? Pelik. Jadi orang yang kata man tuqri'uni mimma unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa boleh baca kepada aku apa yang diturunkan ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ini dia pergi lalu dia i'lankan kepada orang dia i'lankan Allah, dia melepah dia lepas diri, dia jauh diri, dia tidak ada connection dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga orang musyrik. Lalu Hazrat Umar radhiyallahu anhu dia dengar, dia tanya. Bila dia tanya, dia jawab. Yang tadi saya minta kepada orang, siapa boleh baca kepada aku apa yang diturunkan ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu seorang baca cara dia macam ni. Kalau baca cara dia macam ni, maksudnya begini. Tu apa problemnya? Orang tu beritahu kat saya, jadi saya sekarang i'lankan kepada orang, jadi saya tidak ada problem. Lalu Hazrat Umar radhiyallahu anhu dia ajarkan, dia bagi faham. Jadi wa rasulihi sebenarnya bukan wa rasulihi, harus awak baca wa rasuluhu. Okey, habis. Kemudian Hazrat Umar radhiyallahu anhu pada ketika itu juga dia kata siapa alim pada lughat. Jadi dia memerintahkan kepada alim pada lughat untuk mengajar, untuk bagi ta'lim dan juga untuk buat tadwin. Tadwin tentang ilmu nahwu. Jadi pada ketika itu Abul Aswad Ad-Duwali dia mentadwinkan ilmu nahwu. Jadi daripada maklumat ini, daripada kisah ini, kita dapat bahawa Hazrat Umar radhiyallahu anhu dialah mujid awal. Dia yang mewujudkan ilmu nahwu yang kali pertama. Jadi kesimpulan kisah ini, yang pertama ini, dia ada 6 poin. Daripada 6 poin, saya akan bagi mungkin 3 atau 4. Jadi mula-mula macam mana mewujudkan ilmu nahwu. Pendek kata, ilmu nahwu ini pada zaman Umar radhiyallahu anhu, seorang Arabi minta kepada seseorang, siapa boleh baca kepada aku apa yang diturun ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu seorang jawab, kemudian dia baca. Dia kata aku boleh baca, dia baca annallaha bari'um minal musyrikin. Dia baca daripada dulu, tapi ayat yang annallaha bari'um minal musyrikin wa rasuluhu tu dia baca wa rasulihi. Bila baca wa rasulihi, maka maknanya jadi berubah. Bila berubah jadi tak kena. Bila berubah orang yang minta tu dia ijtihad, dia i'lan kepada orang, lalu Hazrat Umar radhiyallahu anhu dapat tahu, kemudian dia beritahu ataupun dia ajarkan di orang itu. Kemudian Hazrat Umar radhiyallahu anhu dia memerintahkan orang yang alim pada lughat untuk ta'lim, untuk memberi ta'lim dan juga untuk tadwin.
Jadi daripada kisah ini, daripada kejadian ini kita dapat mewujudkan ilmu nahwu mula-mula ialah Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Itu poin yang pertama. Yang kedua, ada satu riwayat daripada Abul Aswad Ad-Duwali. Abul Aswad Ad-Duwali dia mengatakan pernah dia datang kepada Ali radhiyallahu anhu untuk berkhidmat. Dia khidmat kepada Hazrat Ali radhiyallahu anhu. Dia datang kepada Hazrat Ali radhiyallahu anhu dan dia jumpa dalam keadaan dia berfikir. Kemudian dia mengatakan kepada Hazrat Abul Aswad Ad-Duwali, saya dengar orang cakap salah. Saya dengar ada orang yang cakap salah. Jadi saya inginkan untuk buat usul al-Arabiyah. Saya ingin nak tulis satu kitab tentang usul Arabiyah. Tentang usul al-Arabiyah. Kemudian lepas beberapa hari, Hazrat Abul Aswad Ad-Duwali dia datang juga kepada Ali radhiyallahu anhu macam biasa untuk khidmat. Kemudian Hazrat Ali radhiyallahu anhu dia bagi satu kitab. Dalam kitab itu ada beberapa kaidah yang ditulis oleh Ali radhiyallahu anhu. Apa kaidah dalam kitab itu? Mula-mula dia tulis al-kalamu kulluhu salathun. Kalam itu adalah semuanya tiga. Yang pertama ismun, yang kedua fi'lun wa harfun, ketiga. Jadi kalam itu adalah tiga, yaitu isim, fi'il, harf. Kemudian apa isim, apa fi'il, apa harf? Dia kata fal ismu ma anba'a 'anil musamma. Maka isim itu ialah apa yang ceritakan tentang musamma. Jadi kita isim dan musamma kita dapat tahu di dalam kitab Al-I'tiqad Imam Baihaqi. Jadi isim dan musamma. Isim ini yang menceritakan musamma. Musamma itu zatnya sendiri, zat. Itu panggil isim. Fa'il ialah ma anba'a an harakatil musamma. Fa'il ialah apa yang menceritakan tentang haraf bagi musamma. Kemudian wal harf. Fa'il apa yang menceritakan tentang harakat musamma. Itu panggil fa'il. Wal harf ma anba'a an ma'nan. Haraf ialah apa yang ceritakan tentang makna. Makna laisa bi ismin wala fi'ilin. Makna bukanlah isim dan juga bukanlah fa'il. Dan juga dia tulis dalam kitab tu kullu fa'ilin marfu'un. Tiap-tiap fa'il adalah marfu'. Jadi tiap-tiap fa'il adalah marfu' ini kita tahu dalam kitab Matun Ajrumiyah definisi fa'il. Dia kata definisi fa'il adalah al-fa'ilu huwal ismul marfu'ul madhkur qablahu. Fa'il ialah isim yang marfu' yang dirafu'kan, al-madhkur yang disebut qablahu sebelumnya. Seperti qama zaidun. Jadi qama fa'il, zaidun fa'il. Jadi zaidun fa'il, zaidun dipanggil al-fa'il huwal isim. Zaidun nama orang, jadi isim. Al-fa'il huwal isim al-marfu', dan juga dia dirafu'kan, zaidun dirafu'kan. Kemudian al-marfu' dirafu'kan, zaidun. Dan al-madhkur yang disebutkan qablahu bagi sebelumnya, sebelum perkataan itu ialah fa'il, qamah. Itu panggil fa'il. Jadi kullu fa'ilin marfu'un. Kalau ada satu kitab ini yang perbahasan ini ada dalam kitab Mukhtasar Jiddan bagi Matan Al-Ajrumiyah, dalam itu tulis wa kullu fa'ilin yatlubu fa'ilan wa kullu fa'ilin marfu'un bi fi'lin. Setiap fa'il menuntut fa'il dan juga setiap fa'il marfu' dengan fa'ilnya. Kullu fa'ilin yatlubu fa'ilan wa kullu fa'il marfu'un bi fi'lin. Okey, baik. Kemudian wa kullu maf'ulin mansubun. Tiap-tiap maf'ul adalah nasab. Jadi ini pun kita tahu dalam kitab Matan Al-Ajrumiyah. Dia kata definisi maf'ul, dia kata al-maf'ul huwal ismul mansub alladhi yaka'u bihil fa'il.
Seperti darabtu Zaidan. Maf'ul bihi ialah al-isim, mesti kena isim. Al-mansub yang dinasabkan. Alladhi yaqa'u bihi al-fa'il, fi'lul fa'il, yang ke atasnya jatuh perbuatan fa'il. Seperti darabtu Zaidan. Darabtu, daraba ad-darbu masdar perbuatan, tu fa'il. Jadi perbuatan tu fa'il tu jatuh berlaku ke atas Zaidan. Jadi ini panggil maf'ul. Definisi maf'ul, al-maf'ulu huwa al-ismul mansub alladhi yaqa'u bihi fi'lul fa'il. Jadi ini definisi bagi maf'ul. Definisi fa'il tadi, al-fa'il huwa al-ismul marfu'ul madhkuru qablahu. Dan ada lagi satu yang lain, wa kullu fa'ilin yatlubu fa'ilan wa kullu fa'il marfu'un bi fi'lin. Habis. Kemudian dalam kitab itu juga, yang dalam kitab yang Ali radhiyallahu anhu bagi kepada Abul Aswad ad-Duwali itu, ada lagi kullu mudhafin ilaihi majrurun. Tiap-tiap mudhafun ilaih adalah majrur, yang dijarkan dia akan mudhafun ilaih. Jadi mudhafun ilaih kita tahu bahawa sentiasa dia majrur. Sebab apa? Kullu mudhafin ilaihi yakunu majruran daiman. Macam ghulamu Zaidin, kan dia ada beberapa tarkib mazid, tarkib isnadi. Dalam tu kan ada ghulamu Zaidin. Ghulamu Zaidin, i'rab dia macam mana? Ghulamu Zaidin. Jadi ghulamu mudhaf, Zaidin mudhafun ilaih. Zaidin tu mudhafun ilaih, dan dalam keadaan dia majrur. Sebab itu syarat. Ghulamu Zaidin, Zaidin ini panggil mudhafun ilaih. Jadi mudhafun ilaih majrur. Jadi yang Ali radhiyallahu anhu bagi kepada Abul Aswad ad-Duwali satu lembaran, satu buku tu, dalam tu ada kaidah ini. Ini panggil yang poin yang kedua. Poin pertama, poin kedua habis. Yang ketiga, Hazrat Muawiyah radhiyallahu anhu, dia mempunyai ada satu khadimah yang bernama dalam kitab tulis binti Khuwailid Asadi. Dan dia kata, inna abi qad mata wa taraka li malan. Sesungguhnya bapa aku telah meninggal dan dia telah meninggal untuk aku malan, harta. Jadi malan, perkataan malan ini ya khadimah tu dia sebut sebagai imalah. Jadi dia sebut imalah mungkin sebut malan. Saya pun tak pandai sangat. Siapa nak tahu imalah ini sebut macam mana? Kita dalam guru kita ada banyak qurra yang boleh rujuk kepada Syekh Hadi Muaz Naqi. Siapa ingin nak tahu tentang qiraat, insya-Allah boleh tanya kepada Syekh Muaz yang kawan saya, best friend, dan juga Syekh Hadi Naqiuddin. Ada beberapa orang yang belajar tentang qurrah sab'ah qiraat. Jadi perkataan nak beritahu malan ini dia sebut sebagai imalah. Bila dia sebut sebagai imalah, Hazrat Muawiyah radhiyallahu anhu dia mendengar. Dia bila mendengar, Hazrat Muawiyah radhiyallahu anhu dia tak suka sebutan imalah itu. Sebab apa tak suka? Sebab pada ketika itu imalah tak ada. Keadaan imalah pun orang tak tahu. Bila tak tahu imalah, keadaan imalah, jadi satu benda tak tahu, dia macam ajaib, macam pelik. Dia tak suka sebutan imalah itu. Jadi kejadian ini dah sampai kepada Ali radhiyallahu anhu. Bila dah sampai kepada Ali radhiyallahu anhu, maka Ali radhiyallahu anhu dia buat lagi, dia tambah lagi beberapa bab yang tambah tadi itu sebelum tu. Dia tambah apa? Dia tambah lagi babu inna, bab idafat, bab imalah. Jadi Ali radhiyallahu anhu dia bagi satu kitab kepada Abul Aswad ad-Duwali itu, dia ada al-kalamu kulluhu thalathun ismun sampai kullu mudhafun ilaihi majrurun. Sampai situ. Bila ada satu kejadian ini bila sampai kepada Ali radhiyallahu anhu, dia tambah lagi 3 bab, yaitu babu inna wa akhwatiha, dan juga bab idafat, dan juga bab imalah. Jadi bab imalah ini poin yang ketiga. Kemudian yang keempat,
Hazrat Ali radhiyallahu anhu pernah dia mengikuti jenazah. Jenazah. Maksudnya habis sembahyang jenazah, kan bawa mayat itu ke batak untuk makamkan, untuk kuburkan. Dia ikut jenazah tu. Ada orang tanya, manil mutawaffi? Siapa? Dia nak tahu siapa yang meninggal tu, siapa yang wafat tu, siapa yang meninggal, siapa yang mati. Tapi dia sebut manil mutawaffi dengan sigha isim fa'il. Ali radhiyallahu anhu dia mendengar, bila dia mendengar, dia jawab, huwallahu, iaitu Allah. Allah yang meninggalkan dia. Jadi Allah yang meninggalkan dia, Ali radhiyallahu dia jawab. Tapi dia jawab dia guna sebagai al-mutawaffi huwallah. Ya, orang yang tadi tanya tu sebenarnya dia nak tanya manil mutawaffa, tapi dia sebut manil mutawaffi. Jadi Ali radhiyallahu anhu dia jawab al-mutawaffi, seolah-olah al-mutawaffi huwallah. Jadi di situ Ali radhiyallahu anhu guna ilmu nahwu. Sebab mutawaffa yang ditinggalkan, al-mutawaffi yang meninggalkan dia. Jadi dia bezakan antara penggunaan dan juga di segi makna. Di situ pun kita dapat bahawa Ali radhiyallahu anhu dia guna khususnya ilmu nahwu. Jadi daripada ini kita dapat selain ilmu nahwu, nak sebut Arabi memang muskilah. Orang yang tak belajar ilmu nahwu, dia nak baca bahasa Arab ataupun dia nak cakap bahasa Arab, memang muskilah. Kecuali ahli Arab. Ahli Arab itu mungkin. Tapi ada seorang ustaz saya, pernah saya belajar kitab Matan Alfiyah di Seri Petaling. Kemudian selalu kami bincang tentang nahwu. Dia pernah tanya, saya tanya, ada kan kita bila bahasa kita cakap kaifa haluk, alhamdulillah bi khair, wa anta, dan jawab ana aidan bi khair aidan. Jadi perkataan aidan ini kenapa nasab? Kenapa dia nasab? Aidan ini daripada mana? Saya tanya. Kemudian saya tanya dia tak dapat jawab. Akhirnya saya dapat jawab. Kemudian saya beritahulah ke ustaz, dia kata aidan ini ustaz. Dia kata dia maf'ul mutlaq ataupun sifat bagi maf'ul mutlaq daripada perkataan ya'idu aidan. Tapi dia tak percaya. Dia kata dia dah belajar nahwu semua dah, tapi tak tahu. Maksudnya ahli Arab walaupun dia ada yang cakap betul, tak belajar ilmu nahwu ini, dia tak faham real maksud tu. Kenapa tak faham? Sebab tak ikut istilah, tak ikut kaedah. Jadi ramai lagi kawan-kawan kita yang orang Arab tak faham. Bila kita tanya apa huruf jar asli, apa huruf jar zaidah, tak boleh jawab. Nak tanya mana pun tak dapat. Cuma dia faham sebab dia lugah dia tu. Orang yang belajar ilmu nahwu ini, dia akan faham, dia akan lebih dalami, dia akan nampak dalam lagi. Sebab apa? Dia nampak realiti, hakikat semua. Jadi nak bagi tahu, tidak ada jalan orang yang belajar, orang yang nak faham Al-Quran, hadis, kecuali kena belajar ilmu nahwu. Itu saja. Dan juga ada riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau bersabda, rahimallahu imra'an aslaha min lisanihi. Allah Subhanahu wa taala sayang seseorang itu yang memperbaiki bahasanya. Maksudnya dia cakap sahih, dia memperbaiki bahasa, cakap tak salah, cakap dengan fasih. Aslaha min lisani, dia memperbaiki bahasanya. Dia tak cakap broken language, tak ada. Dia cakap yang fasih. Bila seseorang tu dia guna istilah fasih, cakap yang fasih, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, rahimallahu imra'an, Allah sayang seseorang itu bila dia memperbaiki bahasanya. Dan juga ada satu riwayat daripada Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu mengatakan, ta'allamu i'rabil Qur'an ahabbu ilaina min ta'allumi hurufihi. Belajar i'rabul Qur'an, kan i'rab ini panggil tarkib ataupun i'rab.
lebih sukai di sisi kami daripada belajar huruf Al-Quran. Maksudnya dia nak tegaskan, nak belajar tata ilmu. Bila kata i'rab ini tahu bila kita pandai, bila kita mendalami ilmu nahwu baru kita nampak i'rab. Bila contoh daraba Zaidun, Zaid pukul, daraba fa'il madhi mabni 'ala al-fatha, Zaidun fa'il marfu'. Ini kita dapat melalui kaidah, melalui ilmu nahwu. Bila kita dapat ilmu nahwu, kita dapat makna yang betul, makna yang solid, real makna. Itu dia kata belajar i'rabul Quran, i'rab Al-Quran lebih sukai kepada kami daripada membelajar huruf Al-Quran. Maksudnya dia tegaskan. Dia kata betapa pentingnya belajar i'rab ataupun ilmu nahwu. Masa habis. Ya Allah. Ada lagi Hazrat Umar radhiyallahu anhu juga berkata kepada orang yang meluntar, orang yang belajar luntaran, kan, runtar pada perang, kan. Dia kata belajar peluntaran kemudian dia buat salah ataupun dia luntar tak kena, salah. Jadi dia kata seburuk-buruknya luntaran kamu. Kemudian mereka menjawab, inna qaumun muta'allimun, sesungguhnya kami orang yang belajar. Kemudian Umar radhiyallahu berkata, faqala wallahi la khata'ukum fi kalamikum ashaddu min khata'ikum fi ramyikum. Demi Allah, demi sesungguhnya kesalahan kamu dalam cakapan lebih bahaya, lebih dangerous, dahsyat daripada kesilapan dalam luntaran. Nabi beritahu kalau Allah belajar luntaran ataupun pi perang luntar busuk, yang busuk tu tak kena, okey boleh juga, tapi cakap salah ini dia bahaya, tak boleh. Boleh kita tambah lagi sikit ya. Jadi ada lagi daripada riwayat Ali radhiyallahu anhu. Ini kelebihan lah, Nabi beritahu kelebihan. Kata qimatu kullu mri'in ma yuhsinu. Harga seseorang tu, tiap-tiap orang itu ma yuhsinu, apa yang memperbaiki. Kemudian ada qaul daripada sebahagian salafus salihin, kata rubama da'autu falahantu fa akhafu alla yustajaba li. Kata bila kami doa dalam doa tu kita minta satu doa ataupun guna satu bahasa yang tak betul, salah, maka kami takut doa kami tak terima. Maksudnya nak guna bahasa yang betul penting sangat. Itu saja. Jadi ringkasan, kesimpulan ialah mujid ilmu nahwu yang pertama Hazrat Umar radhiyallahu anhu, yang kedua Ali radhiyallahu anhu, yang ketiga Abul Aswad Ad-Duwali tabi'i. Mereka ini riwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu, katakan nahautu an asna'a mizanan lil arab liyaqumu bihi lisanahum. Nahautu, kami buat nahwu, ataupun aku qasadkan untuk membuat satu mizan, satu timbangan untuk bahasa Arab, liyaqumu bihi lisanahum, untuk membetulkan, untuk berdiri tegak ataupun nak tegakkan bahasa Arab ini dengan betul-betul, nak cakap untuk cakap bahasa Arab ini betul-betul. Jadi hari ini sampai sini, insyaAllah nanti esok kita akan terangkan lagi, sambungan lagi dalam siri pertama ini. Mula-mula kemudian tentang perbahasan imam. Kan ada tabaqat pertama ada beberapa imam, kemudian tabaqat yang kedua ada beberapa imam, sampailah hari ini macam mana datang nahwu tu, yang tentang imam-imam, macam mana mereka jaga nahwu ini. Kita akan sambung insya-Allah pada besok hari. Jadi kalaulah ada apa-apa soalan, insya-Allah boleh tanya. Mudah-mudahan Allah bagi faham
dan terima daripada kami, dan juga kita doakan sama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita untuk khatamkan kitab Tanqihul Azhariyah insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.